Salam sejahtera, Encik. Ya. Saya daripada syarikat WL. Saya seorang salesperson untuk menjual emas. Boleh tak saya ambil Encik 2 minit punya masa? Boleh. Alright. Hai, Encik. Ya. Saya daripada syarikat WL Kuala Lumpur. So, sebelum ni boleh tak saya tanya nama Encik apa? Mr. Law. Mr. Law lah. Okay. Encik dari mana ya? Tanjung Malin. Tanjung Malin? Ni masa Tanjung Malin lah. Ya, betul. Okey. Encik student lagi ke kerja? Masih student. Oh, muda lagi. Student lagi? Ya, yeah, student. Oh, okey, okey. Tak kalah nampak memang handsome kan, Encik? Thank you, thank you. Alright. Belajar okey tak sekarang? Okey lah. Okey lah. Sebab COVID-19 ni pun susah kan? Sekarang online ke face-to-face? Online juga. Online lagi lah. Oh, tapi nak balik ke Sofia tadi? Ya. Alright. Okay. Sebenarnya, syarikat kita telah mengeluarkan satu produk baru iaitu KF94 Mask. Sebab disebabkan COVID-19 ni sekarang ramai nak memakai mask kan? So, saya... Okay. Sebelum ni, ini adalah hand sanitizer yang dikeluarkan juga daripada syarikat kita. Ini free gift lah. Okay. Alright. Thank you. Sama-sama. Okay. Encik boleh rasa dulu. Ini adalah produk baru daripada kita, KF94 Mask. Okay. Sebelum ni boleh, Encik pernah tak dengar mask ni? Tak pernah. Tak pernah eh? Oh, okay, tak apa. Alright. Disebabkan COVID-19 lah. Dia ramai juga sekarang memerlukan mask. So, ramai juga memakai mask yang biasa disebabkan mask sekarang memang mahal kan. So, kalau kita pakai mask biasa ni, dia 3 layer tau. So, 3 layer ni bukan tak baik, tapi kelemahan dia adalah berhitungan kesukaran pernafasan. Okay? Betul. Ya, kalau Encik pakai mask KF94 ini, dia 4 layer. Encik cuba rasa, betul-betul 4 layer. Memang. Empat layer. So, dia memang sepenuh nafas dengan lancar lah. Dia tak ada lah rasa macam tak selesa semua. Okay, untuk mask ni, tadi dah saya dah kata dia betul-betul 4 layer. So, kadar penapisan dia adalah 95%. Tinggi. So, untuk mask ni, dia adalah bentuk fashion 3D. So dia betul-betul memang ada perlindungan sepenuhnya. So dia memang dari hidung tutulah sampai mulut bawah ni. So macam mana pun habuk semua takkan masuk mulut kita. Betul. So untuk jarum hidup ni, sini dia memang betul-betul ketat gila. Bukanlah ketat sangat, tapi dia ketat sampai selesa lah untuk diri sendiri pakai. So, dia tak adalah macam rasa macam habuk tu takkan masuklah dalam. Jadi saya pun dah ganti kan. So, sebelum tu syarikat kita dalam mencuba kualiti tali ni. So, kita menggunakan satu potong air, kita letak di sini mask ini dan kita cuba angkat dia. Betul-betul tahan takkan putus. Tahan tu lah. Ya, bukan saya kata tipu Encik. Saya betul-betul ni contoh betul-betul gambar yang produk kita. Sebab saya pernah cuba produk lain, tapi dia punya tali sangat nipis. So, macam macam pakai punya tali lah, putus-putus. Oh, gitu. Ya, betul. Saya nampak ramai juga pakai mask disebabkan dia murah tau. Sebabkan mask mahal, ramai pakai yang murah. So, rasa bazir lah sebab kalau kerja atau pelajar sehari disebabkan putus ni, tali tak okey, sehari dapat tukar mask 3 kali. Rugi. Sebab mask pun mahal lagi. Okey, tapi tali kita betul-betul kita jahit dengan secara kuat tahan. Kita tarik berapa kuat pun takkan putus. Dan tali dia, dia memang tebal 4mm tau. So, nanti Encik pakai pun tak ada dah tak selesa semua. Baik. So,
Time bercakap ni dia memang bebas lah. Tak adalah macam tak selesa, macam panas ke. Dia memang tak. Dia memang betul-betul selesa gila. Kalau macam untuk, kalau encik ada kawan perempuan ke apa-apa, okay, mereka pakai lipstick ke, pedak ke apa-apa, takkanlah melekat semua kat mas ni. Memang selesa. So jangan risaulah kan, sebab ramai takut disebabkan pakai mask pun tak berani lah make up keluar kan. Time betul, makan buka mask pun nampak alah tak cantik kan. Betul-betul. Okay, ini adalah test report daripada syarikat kita lah. So kita memang ada cop daripada kerajaan. Ini mask betul-betul dia kita tak ada tipu. Betul-betul kita dah check, dah uji semua, tak ada masalah. Baru kita akan jual produk ni. Okay. Haa, ya. Yeah. So Encik jangan risaulah, kita bukan tipu Encik. Ha. Okay. Okay, mask ni dia panjang 20cm dan dia punya lebar ni 15cm lah. Ha. Okay. So mask ni kecuali putih, purple, hitam, ada juga banyak warna. So okay Encik, macam mana Encik rasa lepas dengar saya terangkan tentang produk ni? Lepas dengar awak cakap macam bestnya produk ini sebab murah juga, sebab saya masih student, tak mampu nak beli mahal-mahal punya mask kan. Yeah, so lepas itu mask produk awak juga mempunyai 4 layer berbanding dengan produk yang lain, sebab produk lain 3 layer kan. Ya, yeah, betul-betul. So memanglah lindung diri daripada minum saya lah, daripada jangkitan COVID-19 lah. Memang bagus lah, itu sahaja lah. Alright Encik, ya betul Encik, betul Encik kata. Disebabkan COVID-19 ni memang bahaya kan. So mask ni betul-betul diperlukan untuk Encik kan. Okay, Encik rasa nak beli tak? Nak cuba tak produk kita ni? Saya rasa ingin cubalah. Okay, sekarang untuk student dengan pekerja, sekarang kita ada buat offer. Kalau ambil 5 paket, RM12.9. Boleh, boleh. 5 paket lah, ya? Ya. Alright, boleh, boleh. Sekejap, eh. Berapa ni? RM12.9 sahaja. Murah lah, okey lah. Harga pun, harga pun patut lah. Ya, betul. Okay, Encik boleh cuba dulu beli, lepas tu jika Encik rasa okey ataupun kawan-kawan nak juga produk kita ni, Encik boleh contact saya, Mr. Lee, yang adalah contact saya lah, syarikat WL. Okay, nanti saya bagi duit awak. Ini duit. Okay, terima kasih Encik. Okay, sama.